رسول الله Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah tentang perintah untuk mengikuti orang-orang tua walaupun terdapat perbezaan pendapat dengan mereka. Umar radhiyallahu anhu memukul dua orang lelaki kerana Ibnu Mas'ud. Dikeluarkan oleh Ibnu Asyakir dari Abu Wa'il bahawa Ibnu Mas'ud melihat seorang lelaki yang melabuhkan kainnya melebihi batas yang dibenarkan oleh agama. Ia berkata kepada lelaki itu, "Angkatlah kainmu." Lelaki itu berkata kepada Ibnu Mas'ud, "Engkau juga Ibnu Mas'ud, angkatlah kainmu." Ibnu Mas'ud berkata, "Aku tidak seperti kamu. Aku mempunyai luka di lututku dan aku menjadi imam solat." Kejadian ini sampai ke pengetahuan Umar. Lalu Umar memukul lelaki itu kerana tidak mahu mengikuti petunjuk Ibnu Mas'ud. Dikeluarkan oleh Ya'qub bin Sufyan dan Ibnu Asyakir dari Al-A'la dari orang-orang tua mereka, katanya, suatu ketika Umar radhiyallahu anhu datang ke rumah Ibnu Mas'ud di Madinah dan melihat kepada bangunannya. Seorang lelaki Quraisy berkata kepada Umar radhiyallahu anhu, "Ya Amirul Mukminin, sesungguhnya engkau harus merobohkan bangunan ini." Mendengar perkataan lelaki itu, Umar pun mengambil sebiji batu lalu melempar lelaki itu seraya berkata, "Apakah kamu mau aku menyakiti Abdullah?" Dilanjutkan, kisah Umar radhiyallahu anhu memukul seorang lelaki kerana Ummu Salamah. Dikeluarkan oleh Abu Ubaid dalam Al-Gharib dan Sufyan bin Ainah dari Abu Wa'il bahawa seorang lelaki mempunyai piutang dengan Ummu Salamah dan ia bersumpah akan menghadapi Ummu Salamah dengan kekerasan. Mendengar berita itu, Umar pun merotan lelaki itu sebanyak 30 kali yang menyebabkan tubuh lelaki itu terluka dan mengeluarkan darah. Dilanjutkan kisah Ali radhiyallahu anhu ingin membunuh Ibnu Sabah yang melebih-lebihkan dirinya di atas Abu Bakar dan Umar. Dikeluarkan oleh Abu Nuaim dalam Al-Hilyah dari Ummu Musa, katanya, telah sampai ke pengetahuan Ali radhiyallahu anhu bahawa Ibnu Sabah telah melebih-lebihkan Ali radhiyallahu anhu di atas Abu Bakar dan Umar sehingga Ali membunuhnya. Seseorang berkata kepadanya, "Apakah engkau mau membunuh seorang lelaki hanya kerana ia menyanjungmu dan melebihkan dirimu?" Ali radhiyallahu anhu menjawab, "Janganlah menyakitiku di dalam negeri di mana aku berada." Dikeluarkan oleh Al-Ishari dan Al-Lilkai dari Ibrahim, katanya, telah sampai ke pengetahuan Ali radhiyallahu anhu bahawa Abdullah bin Al-Aswas telah merendahkan Abu Bakar dan Umar. Maka Ali pun meminta sebilah pedang dan akan membunuh orang itu. Ia berkata, "Janganlah menyakitiku dalam suatu negeri di mana aku berada di dalamnya." Lelaki itu pun akhirnya diusir ke Syam. Dilanjutkan kisah tentang Ali menentang orang yang melebihkan dirinya di atas Abu Bakar dan Umar. Dikeluarkan oleh Al-Ishari dari Al-Hasan bin Kasir dari bapaknya, katanya, seorang lelaki datang menemui Ali radhiyallahu anhu dan berkata kepadanya, "Engkau adalah sebaik-baik manusia." Ali radhiyallahu anhu bertanya, "Apakah engkau pernah melihat Rasulullah SAW?" Orang itu berkata, "Tidak." Ali bertanya, "Apakah engkau pernah melihat Abu Bakar?" "Tidak," jawab lelaki itu. Maka Ali berkata, "Jika saja kamu berkata bahawa kamu pernah melihat Rasulullah SAW, pasti aku akan membunuhmu. Jika saja kamu berkata bahawa kamu pernah melihat Abu Bakar dan Umar, pasti aku akan menjatuhkan hukuman had kepadamu, kerana ia menyanjung Ali melebihi Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhu." Dikeluarkan oleh Ibnu Abu Hasyim, Ibnu Syahin
Al-Likai, Al-Isbahni dan Ibnu Asyakir dari Al-Aqamah, katanya Ali radhiyallahu anhu berkhutbah kepada kami. Ia memuji Allah dan kemuliaan berkata, sesungguhnya telah sampai ke pengetahuanku bahawa sekumpulan orang telah melebih-lebihkan aku di atas Abu Bakar dan Umar. Jika aku lebih dahulu mencegah mereka, pasti aku akan menjatuhkan hukuman kepada mereka sekarang. Maka barang siapa yang berkata seperti itu setelah ini, ia adalah seorang pendusta dan ia akan mendapat hukuman sebagaimana hukuman bagi seorang pendusta. Sebaik-baiknya manusia setelah Rasulullah SAW adalah Abu Bakar, kemudian Umar, kemudian setelah itu kita hanya menimbulkan berbagai ketegangan dan Allah akan menentukan sebagaimana yang dikehendakinya. Dilanjutkan kisah Ali mengenai kelebihan Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhuma. Dalam riwayat Kaisamah, Al-Likai, Abu Al-Hasan Al-Baghdadi, Asy-Syirazi, Ibnu Mundah dan Ibnu Asyakir dari Sawid bin Ghaflah, katanya, aku melewati satu kaum yang menyebut-nyebut nama Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhuma dan merendah-rendahkan keduanya. Aku pun pergi menemui Ali radhiyallahu anhu dan menceritakan kepadanya apa yang telah aku dengar tadi. Ali radhiyallahu anhu berkata, Allah telah melaknat orang yang menyembunyikan kebaikan keduanya. Mereka adalah saudara Rasulullah SAW dan pembantu Rasulullah SAW. Kemudian ia menaiki mimbar lalu berkhutbah, apakah yang terjadi kepada orang-orang yang menyebut-nyebut atau merendahkan mengenai kedua orang penghulu Quraisy dan dua orang bapa kaum muslimin, dan aku tidak terlibat langsung dalam percakapan seperti itu. Aku bebas dari apa yang mereka katakan. Aku akan menghukum orang-orang yang berkata demikian. Demi Dia yang memecahkan biji benih dan mengeluarkan zuriat darinya, tidak ada orang mengasihi keduanya melainkan orang yang takwa, dan tidak ada orang yang membenci keduanya melainkan orang yang terang-terangan melakukan kejahatan. Mereka berdua telah bersahabat dengan Rasulullah SAW dengan kebenaran dan ketaatan. Mereka memerintah, mencegah dan menghukum. Mereka tidak pernah melakukan sesuatu yang bertentangan dengan yang dilakukan oleh Rasulullah SAW. Rasulullah SAW tidak pernah menyukai suatu pendapat selain dari pendapat keduanya dan tidak menyayangi orang sebagaimana baginda menyayangi kedua orang itu. Rasulullah SAW telah wafat dalam keadaan baginda rida dengan keduanya dan orang-orang pun rida kepadanya. Kemudian Abu Bakar telah menggantikan dengan mengimami solat dan ketika Allah mengambil nyawa Nabi SAW, orang-orang Islam telah melantiknya sebagai khalifah. Mereka telah membayar zakat kepadanya kerana sesungguhnya solat dan zakat adalah dua hal yang berkaitan. Aku adalah orang yang pertama dicalonkan untuk memegang tanggungjawab khalifah dari kalangan Bani Abdul Muttalib, sedangkan ia tidak menyukai jawapan khalifah itu. Ia sangat suka sekiranya ada orang yang membantunya. Demi Allah, beliau adalah orang yang paling pengasih dan pembantunya. Demi Allah, beliau adalah orang yang paling pengasih dan penyayang di kalangan mereka yang pengasih dan penyayang. Beliau adalah orang yang wara' dan mendahului orang lain dalam memeluk agama Islam. Rasulullah SAW telah mengumpamakannya dengan malaikat Mikail alaihissalam dari segi kelembutan dan kasih sayangnya, dan seumpama Ibrahim dari segi pemaaf dan kehormatannya. Beliau telah mengikuti sirah kehidupan Rasulullah SAW hingga Allah mengambil nyawanya. Kemudian jawab khalifah itu disandang oleh Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Orang-orang pun mendukungnya dan ada pula yang menentang pelantikannya. Aku adalah di kalangan mereka yang mendukungnya. Demi Allah, Umar telah meninggal dunia dalam keadaan orang yang semula membencinya menjadi rida kepadanya. Beliau telah melaksanakan tugasnya dengan cara yang telah dilakukan oleh Rasulullah SAW dan sahabatnya Abu Bakar radhiyallahu anhu. Beliau telah mengikuti langkah keduanya sebagaimana anakmu unta mengikuti langkah ibunya. Demi Allah, beliau adalah orang yang terbaik di kalangan mereka yang masih hidup dari segi persahabatan dan kasih sayang.
Beliau adalah penolong orang-orang yang zalim terhadap orang-orang yang menzalimi. Kemudian Allah menetapkan yang hak atas lidahnya, sehingga kami berpendapat bahawa malaikat berkata-kata di atas lidahnya. Allah telah menguatkan agama Islam dengan keislamannya. Allah telah menjadikan hijrahnya sebagai dasar yang kuat untuk agama. Allah telah menanamkan ke dalam hati orang-orang beriman rasa cinta kepadanya, dan ke dalam hati orang-orang munafik rasa takut kepadanya. Rasulullah SAW telah mengumpamakannya seperti Jibril alaihissalam karena kekerasan dan ketegasannya ke atas musuh, dan seperti Nuh alaihissalam kerana tidak berbelas kasih ke atas orang-orang kafir. Karena itu, siapakah di antara kalian yang seperti keduanya? Seseorang tidak akan memperoleh kedudukan yang diperoleh oleh mereka kecuali dengan mengikuti jejak langkah mereka dan dengan kasih sayang kepada keduanya. Barang siapa mengasihinya, maka sesungguhnya ia telah mengasihiku, dan barang siapa membenci mereka, maka sesungguhnya ia telah membenciku, dan aku bebas dari perbuatan itu. Jika aku memberikan hukuman kepada orang yang menentang mereka, maka aku akan menghukum mereka dengan sekeras-kerasnya. Siapa saja yang dibawa ke hadapanku berkaitan dengan perbuatan itu, menentang dan mencaci keduanya, maka akan memperoleh hukuman sebagaimana hukuman kepada seorang pendusta. Sesungguhnya orang yang terbaik dalam umat ini setelah nabinya adalah Abu Bakar dan Umar. Kemudian setelah itu hanya Allah yang mengetahui tentang kebaikan di mana saja berada. Aku mengucapkan kata-kataku ini, semoga Allah mengampuniku dan mengampuni kalian. Alhamdulillah, itulah kisah tentang perintah Rasulullah SAW untuk memuliakan orang tua, dan walaupun terdapat perbedaan pendapat dengan mereka, semoga apa-apa yang kita dengar bisa kita mengamalkan dan menyampaikan kepada orang lain. Kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.